Right, sekarang motor ni tak ada muffler, tak ada tabung exhaust. Kenapa tak ada tabung exhaust? Sebab aku cabut lah, bukan sebab kena curi lah. So aku ni tabung exhaust dia. Ni tabung GL Racing kontot punya. Kalau tengok kat motor aku, aku pakai SHM kan, ni GL. Dia kontot sikit, bukan sikit lah, banyak kontot dan kecil. Dan FZ ni aku nak letak ini. Aku nak letak exhaust SHM ni dekat sini. Sinilah. Dia akan jadi panjang sikit. Exhaust jadi panjang sikit. So aku nak buka plastik ni. Aku akan buka plastik ni dan aku akan pasang lah. Jom kita buka plastik ni. Ada stiker. Okay, kita buka ni. Serba baru, man. Serba baru. Kilat lagi kata kau. Kilat SHM. Inlet dia ni, inlet dia 51mm. Dan muncung dia entah, tak ingat lah, 51 gak rasanya. So kita akan pasang. Right. Dah settle. Okay, kita dah pasang. Dan sekarang ni kita nak sangkut sini. So kita akan guna ni. Dia dah bagi sekali bracket. Kita akan sangkut lah. Okay, jom. Okay. Kita dah pun pasang. Dan kita dah ikut ikat bracket tu. So, apa lagi? Agak-agak kita nak buat apa sekarang ni? Kita nak buat apa? Kita nak start lah. Apa lagi? Okay, jom kita start. Sayang pula. Sayang nak kotor-kotorkan kabel-kabel sini. Seller tu cakap dalam ni tak ada fiber lagi. Tapi aku suluh macam dah ada fiber kan? Sekejap kita suluh. Macam dah ada fiber. Tak tahu lah. Cuma perasaan aku je kot. Kita apa? Jom kita start. Kita akan start dekat luar rumah. Sebab confirm bising kan.
Terbaik. Okay, konklusi dia. Bunyi dia sama macam motor aku. Anak betul lah. So, sama macam motor aku. Bunyi ni sama macam motor aku. Sebab ekzos sama. Sama. Okay lah geng, aku rasa sampai sini je video kali ni. Jangan lupa like, share, komen dan subscribe. Thanks for watching. Bye.